selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizuan. Aduh, macam tak ngam. Kita mula lain lah. Okay, dengan episode pas sikit. Tak baik, kita mula dengan jerit-jerit macam tu. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizuan. Bersama saya Wongfi 17, pada hari ini kita akan buat satu review tentang cover magnet 125Z warna gold. Sebelum ni, betul tuan-tuan dan puan, saya pernah buat satu cover magnet berwarna merah 125Z juga. Pada hari ini, seperti saya janjikan, review untuk color lain pula. Okay? Jangan risau tuan-tuan dan puan. Segala permintaan tuan-tuan dan puan di dalam ruangan komen, saya akan cuba untuk merealisasikan supaya tuan-tuan dan puan boleh lihat. Okay? Set-set yang lain seperti set wave 110, set wave 125 dan sebagainya. Saya akan cuba buat tuan-tuan dan puan, dan juga model injection dan lain-lain. Saya minta maaf kerana setakat ini saya masih belum mampu untuk membuat video kerana tuan-tuan dan puan macam biasa jadual pack. Okay tuan-tuan dan puan, walau bagaimanapun saya tetap akan buat mengasingkan sedikit sebanyak masa saya untuk buat sedikit review untuk tuan-tuan dan puan-puan juga. Okay, di samping bukan saja untuk buat order daripada saya tetapi juga untuk pengetahuan am. Walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan-puan, okay, kepada sesiapa yang di luar sana yang masih belum subscribe channel ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus subscribe saya. Tuan-tuan dan puan-puan boleh terus subscribe saya. Bagaimanakah cara untuk subscribe channel ni? Tuan-tuan dan puan-puan boleh terus di subscribe channel ni dengan cara tekan butang yang berada di sebelah kanan bawah video ni. Ada butang subscribe yang berwarna merah di situ ataupun butang langgan. Tekanlah butang tu supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas dengan segala update barang motor yang saya akan update selepas ini. Tuan-tuan dan puan-puan, kembangkan lagi channel Warizuan. Okey, bukan senang ya. Kerana saya nak buat sedikit sebanyak video bukan sahaja untuk saya tetapi untuk tuan-tuan dan puan-puan juga, boleh menambahkan sedikit sebanyak ilmu yang kadang-kadang tak ramai yang ada di antara kita untuk share di YouTube ni. Tuan-tuan dan puan-puan, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua peminat-peminat saya. Kadang-kadang saya ada lihat di ruangan komen. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam. Okey, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kepada sesiapa yang telah WhatsApp saya mengucapkan ribuan terima kasih tuan-tuan dan puan kerana tak segan silu nak chat saya. Okey, tak ada masalah, saya akan reply dalam masa terdekat. Tetapi jika saya tak reply tuan-tuan dan puan, janganlah terasa hati kerana dalam masa yang sama mungkin saya tak dapat reply chat kerana saya ada kerja yang lain. Okey, tambah lagi pula hujung minggu dan sebagainya. Kadang-kadang kita ada jadual yang pack. Okey, kita ada benda lain kita nak buat dengan family ataupun kita dalam masa yang sama kita nak pergi post barang, kita nak pergi sudi barang ataupun kita nak pergi ambil barang dekat supplier itu sendiri. Itu juga mengambil masa. Kadang-kadang saya buat video di sendiri pun macam mana saya nak reply chat tuan-tuan dan puan. Betul ke tidak tuan-tuan dan puan? Kalau setuju, komen di ruang komen. Okey. Okey, tuan-tuan dan puan, walau bagaimanapun sebelum video ini kita terangkan lebih lanjut lagi tentang satu konsep Yamaha, bukan konsep tuan-tuan dan puan, tentang satu cover magnet Yamaha untuk 125Z. Okey tuan-tuan dan puan, pertama sekali material. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan yang mana masih tidak pernah untuk buka, okey, di bahagian magnet 125Z, jentera 125Z tuan-tuan dan puan, ianya material plastik sahaja. Okey tuan-tuan dan puan, bila sampai sahaja barang ni ke tangan tuan-tuan dan puan, tuan-tuan dan puan kita tanya saya, "Bos, kenapa barang ni ringan dan plastik? Bukan sepatutnya ia besi ke?" Kepada sesiapa yang masih tak pernah proses di bahagian tu, mereka tak tahulah. Jadi sebenarnya material ni hanyalah plastik sahaja tuan-tuan dan puan. Jangan tersilap dan jangan tersalah faham. Okey, tuan-tuan dan puan, sebenarnya ini hanyalah material plastik sahaja. Tuan-tuan dan puan, pertama sekali, sebelum kita buat lagi detail tentang penjelasan dan juga cat warna chrome gold dan sebagainya, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, jangan ada yang tanya saya di ruangan komen, "Bos, kalau saya nak tukar cover magnet ni boleh tak naikkan top speed jentera saya?" Tuan-tuan dan puan, jawapannya ialah tidak boleh tuan-tuan dan puan. Saya nak tanya tuan-tuan dan puan lah, adakah dengan menukar segala spare part tuan-tuan dan puan pada jentera tuan-tuan dan puan, seperti tukar color motor, tukar cover set dan sebagainya, adakah ia menaikkan top speed? Jawapannya tidak tuan-tuan dan puan. Jangan tanya saya macam tu. Okey? Kerana okey, ada ya di antara kita di luar sana customer yang tanya saya, "Boleh tak naikkan top speed kereta tukar ni?" Sebenarnya ada di luar sana mungkin ada yang betul-betul tak tahu ya. Saya jelaskan, memang tak naikkan top speed. Okey?
Ha, tetapi kalau just 16 tu tak ada masalah. Okey, tak ada masalah. Okey. Tuan-tuan dan puan. Ha, wala bagaimanapun, cover magnet yang berada di depan tuan-tuan dan puan ini ialah berwarna gold chrome. Okey, gold chrome. Okey, apa maksud dengan gold chrome? Chrome macam biasalah, magnet yang bukan color yang berkilat dan berwarna gold. Okey, gold chrome, gold yang berkilat. Tuan-tuan dan puan, tuan-tuan dan puan boleh menggunakan ini sebagai cara untuk tuan-tuan dan puan melihat muka tuan-tuan dan puan sekarang. Okey, kerana ia boleh memaparkan image tuan-tuan dan puan. Macam sekarang saya takkan tunjukkan kerana saya takkan rekod. Kan? Nanti tuan-tuan dan puan try kat rumah lah. Okey? Nanti kalau saya buat malu pula saya. Tuan-tuan dan puan, adakah memakai barangan ini ia ringan daripada standard? Sebenarnya tidak pun. Beratnya sama sahaja seperti standard. Okey. Tetapi kalau tuan-tuan dan puan nak pakai sekali dengan cover nut tu. Cover nut tu lagi cantik lah. Okey. Tuan-tuan dan puan lagi cantik lah. Okey. Sebenarnya kalau tuan-tuan dan puan menukarkan color gold ni, color-color yang sesuai adalah color biru, color kuning, color merah, sebenarnya universal. Emas ni universal. Kalau tuan-tuan dan puan nak tukar sekali dengan arm racing, king drag dan sebagainya, brand apa pun saya tak kisah, berwarna gold lagi cantik tuan-tuan dan puan. Fuh! Memang menjadi kegilaan ramai-ramai lah. Orang ramai lah, anak-anak muda di luar sana. Membuat modifikasi, menukar bahagian-bahagian 125Z mereka kepada bahagian-bahagian yang alloy dan sebagainya. Dan juga warna-warna macam ni memang cantik lah tuan-tuan puan. Saya sendiri mengaku yang kalau kita menukar bahagian-bahagian ni di jentera kita, ia memang akan menceriakan lagi. Menceriakan lagi jentera kita. Di samping ia menambahkan semangat untuk kita lebih menjaga jentera kita. Tuan-tuan puan, kadang-kadang sebenarnya ia satu psycho sebenarnya kalau kita membuat modifikasi kepada jentera kita sebenarnya tuan-tuan dan puan. Kalau tuan-tuan dan puan tak percaya, tuan-tuan dan puan buat modifikasi ataupun tukar cover set baru ataupun tuan-tuan dan puan buat satu upgrade yang cover set yang sudah kusam, upgrade kepada cover set yang baru, sudah tentu tuan-tuan dan puan akan lebih menjaganya. Itu di antara psycho apabila kita mempunyai jentera. Okey, apabila kita mempunyai jentera, apabila ia ditukarkan kepada wajah yang baru, kadang-kadang kita menjadi lebih sayang, kadang-kadang kita lebih take care. Selepas kita tengok contoh lah jentera kita yang sekarang, okay? Jentera ataupun yang sebelum tu, yang sebelum tu color yang dah kusam, mungkin nampak pun macam kita malas nak basuh. Tetapi selepas kita buat satu upgrade yang mana ia boleh mensaiko kata tuan-tuan, seperti upgrade cover set ataupun upgrade bahagian-bahagian ni dan sebagainya, ia akan menyebabkan tuan-tuan lebih kerap untuk pergi mencuci jentera tuan-tuan dan perempuan di tuan-tuan dan perempuan. Ha, ya. Terima kasih tuan-tuan dan perempuan kerana memuji video saya pada kali ini. Kerana pada hari ini saya merasakan dengan lebih banyak semangat, saya boleh review kepada tuan-tuan dan perempuan. Okey, kita lihat di bahagian dalam. Bahagian dalam tuan-tuan dan perempuan, sebenarnya bahagian dalam ni macam ni sahaja. Bahagian dalam tidak perlu pergi berwarna krom kerana di bahagian dalam ni kadang-kadang ia akan tersembur minyak di dalam ni. Kalau warna krom pun tak ada guna tuan-tuan dan perempuan kerana ia mengotorkan. Dan tak nampak pun. Siapa nak tengok dekat dalam tu tak tuan-tuan dan perempuan? Orang nak tengok dekat luar je. Baik tuan-tuan dan perempuan. Okey. Untuk color, okey tuan-tuan dan puan, saya tahu ada di antara di luar sana customer-customer yang tanya, "Boss, ada color apa?" Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, kita ada color merah, color biru, color gold dan juga color silver. Color silver tu bukan color biasa, color silver chrome. Okey, color chrome lah sebenarnya. Dengan lebih detail lagi, color chrome, bukan color silver. Color chrome, color merah chrome, color gold chrome dan color biru chrome. Semuanya boleh memaparkan image tuan-tuan dan puan dan memantulkan image tuan di bahagian magnet cover yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan-puan yang saya review sekarang ni tuan-tuan. Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan dan puan kerana menonton video ni tanpa skip. Okey, walaupun saya lebih bersemangat, saya mungkin ada di luar sana yang tak suka, saya minta maaf, tetapi sebenarnya saya just semangat sikit untuk buat review kita pada hari ini kerana tak salah untuk kita buat kelainan tuan-tuan dan puan. Walaupun bagaimana tuan-tuan dan puan, adakah memasang cover set ini ada masalah GPG? Tolong tuan-tuan dan puan jangan tanya soalan tu, jawapannya tiada masalah. Okey, kerana ia bukan modifikasi yang menyebabkan membahayakan tuan-tuan dan puan seperti menukar tayar dengan lebih kecil. Okey, menukar spoke rim yang lebih kecil seperti 115 tukar 125Z, itu bukan modifikasi yang boleh membahayakan. Tak ada masalah. Okey, dan saya pun sebenarnya menggalakkanlah tuan-tuan dan puan untuk menukar seperti ini. Okey, ia menambahkan semangat lagi untuk kita sayang jentera kita. Okey. Sebenarnya kita beli teruk-teruk, kita kena sayanglah jentera kita tu. Itu nasihat daripada saya. Jangan kita biar dia jadi kusam semua, nanti susah. Okey. Kita perlu jaga dengan baik. Kerana apabila kita menjaga dengan baik, okey, kita tukarnya hitam selalu dan sebagainya, dia punya long lasting ataupun jangka hayat lebih panjang.
Kalau tuan-tuan perempuan tak sayang, jentulah tuan-tuan perempuan. Tak tukar minyak hitam, tak servis dan sebagainya. Yang menyebabkan satu hari nanti jentera tu lebih rosak, okey? Kita jagalah jentera kita. Tak ada masalah tuan-tuan dan puan. Just gunakan duit sikit, kita cantik-cantikkan jentera kita. Kerana tuan-tuan dan puan cuba fikir balik, okey? Takkah penggunaan motosikal dan kereta yang kita gunakan harian ni sudah memudahkan kita dengan banyak tuan-tuan dan puan? Sebenarnya banyak. Dia telah memudahkan kita untuk travel daripada satu tempat ke satu tempat. Jika kita kembali kepada zaman dahulu, di mana motosikal dan juga kereta ni mungkin pada masa dahulu masih tak ramai yang boleh memiliki, ramai yang hanya memilih untuk menaiki teksi ataupun berjalan kaki, takkah ianya macam susah kalau kita nak travel daripada satu tempat ke satu tempat? Jawapannya ialah susah, susah betul tak tuan-tuan dan puan? Jadi, setelah adanya pengubahsuaian kepada ekonomi negara kita di mana hampir semua orang boleh memiliki jentera masing-masing, okey, gunakanlah perkara tu, modify dah sikit-sikit, bagi cantik sikit motor kita supaya ia menyebabkan banyak sikit semangat kita untuk menjaga motosikal kita, kerana jentera yang kita ada sekarang sudah banyak memudahkan kita. Itu sahaja tuan-tuan dan puan. Okey. Walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua subscriber saya ataupun semua penonton saya pada hari ini yang tuan-tuan dan puan tengok-tengok video saya tanpa skip, okey. Saya mengucapkan ribuan terima kasih. Okey, janganlah kita resist antara satu sama lain. Kalau kita pakai 125Z 2 stroke ataupun kita pakai motosikal yang 4 stroke, jangan kita saling membenci antara satu sama lain. Okey, kita tetap jentera dua roda. Kita walaupun dengan superbike sekalipun, kita tetap jentera dua roda. Baik, tuan-tuan dan puan, teruskan semangat ni, kita bawa positif, kita ambil yang jenis buah yang keruh tuan-tuan dan puan, ataupun dengan lebih detail lagi, buah yang keruh ambil yang jenis seperti mana dalam filem P. Ramlee. Okey, baik tuan-tuan dan puan, kepada sesiapa yang berminat, tuan-tuan dan puan boleh terus WhatsApp ke talian 018-4045-323 atau tuan-tuan dan puan boleh terus ke Shopee saya, shopee.com.my/wanfirdaus17, WANFIRDAUS17. Dan tuan-tuan dan puan boleh kontak saya dan bertanyakan dengan lebih detail apa yang saya jual. Bukan setakat cover magnet saja. Tuan-tuan puan boleh tengok di channel YouTube ni, banyak lagi barang lain yang saya jual. Tuan-tuan dan puan jangan risau tuan-tuan dan puan. Baik, tuan-tuan dan puan, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan juga share. Kerana subscribe, tuan-tuan dan puan tak terlepas dengan segala update barangan racing daripada kedai kami. Dan share, mana tahu ada customer-customer di luar sana, rakan-rakan tuan-tuan dan puan berada di luar sana, mereka berjumpa dengan satu seller online yang boleh buat telur review dalam YouTube. Dan juga like lah video ni jika tuan-tuan dan puan suka video ni.